Apa kabar dirimu? Maafkan andai mengganggu lenamu. Syam nak jumpa Papa. Syam nak lepaskan Papa daripada tuduhan membunuh ni, Ma. Syam, Papa cakap dengan Mama. Dia tak nak bantuan daripada lawyer. Dia nak polis settlekan semua ni. Ma, Syam dah tahu siapa yang punya angkara ni, Ma. Syam? Ma, mana? Cihal kena kuat tau, Cihal. Mak dah tak ada. Cuma tinggal akak dengan Cihal aje. Awak buat apa dekat sini? Siapa pula jadi mangsa awak lepas ni, ha? Kanis. Cihal. Cihal tahu tak sebab dia ni yang Cihal macam ni? Sampai mak mati. Cihal senang buat baik dengan dia. Saya dah hantar sampel darah Encik untuk ujian. Keputusan ujian darah pun dah keluar. Dari keputusan yang saya dapat, Cik Ashikin sebenarnya dah dijangkiti HIV positif. Awak halalkan makan dan minum saya, ya? Awak jaga Fayad lelok. Fayad. Jaga Mama lelok, ya? Saya sayang awak dunia akhirat, Anis.